الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. My dear brothers and sisters, Alhamdulillah, this is a very great opportunity Allah blessed these children so far. 8 students from our madrasa, they finish, they memorize the whole Quran. Even in the pandemic time, no classes, some through online class, but still Alhamdulillah, our students, parents, our teachers, they all struggle, they sacrifice, they achieve. Many congratulations, Mabrook, dear parents. What a good children. Your children become a hafid. Nabi sallallahu alayhi wa sallam says, خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. The best amongst you is the one who learn Quran and teach others. So we also hope with our students, already they learned Quran, Alhamdulillah. We hope in future they will go around the world, they teach, they spread, they invite the people towards the Quran and Hadith. They will establish the school of Quran, they will establish the masjid, they will invite the people towards the Quran. Today they are small, in future they will become young inshallah. So we all make dua for these children. Now I invite one by one, they come, they read the last verses of remaining verses. Once, one by one, they finish, all of 8 students, then we make dua, inshaAllah. Muhammad Umar Basri, Muhammad Hazni.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستغيان مثلا. الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. صدق الله العظيم. جزاكم الله. محمد حارث بن محمد شكري. فأوجس منهم في
خائفة قالوا لا تخف وبشروا بغلام عليم فأقبلت امرأته في صرة فصقت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم صدق الله العظيم. جزاكم الله. محمد شزوان جليل شزاقي بن شزاقي بيد الله يؤتيه من يشاء
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنهم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم جزاكم الله شيخ محمد نصر الله بن نور محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هدوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. محمد ياسر بن مطير محمد ياسين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
صدق الله العظيم. Before we start dua, I request parents to say some words of thanks. Chegu Shukri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang berbahagia, yang dihormati Bapak Datuk, yang saya hormati Ustaz Usul, Ustaz Syah Tazan dan juga Ustaz-Ustaz, kerana telah dengan rasa rendah diri mengucapkan terima kasih yang kata hinggalah kepada Ustaz dan juga yang berbahagia Datuk kerana mengizinkan anak saya daripada Hasan lagi berada di sini dengan sebelum bangunan terbina bangunan terbina lagi dia sudah berada di sini. Alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala saya bersyukur dan rasa sangat-sangat terima kasih kerana mengizinkanlah mereka bertiga duduk di sini menjadi hafiz dengan izin Allah. Dan juga saya mengucapkan ribuan terima kasih kerana bukan sahaja seperti yang dikatakan oleh Cikgu Sikri tadi, bukan sahaja mengajar akhlak tetapi mendidik akhlak. Mendidik akhlak itulah yang paling saya sangat-sangat rasa teruja dan sangat-sangat rasa menghargai apa yang dilakukan oleh guru-guru dan juga para-para pelajar sekalian. Saya sebenarnya tidak pandai bercakap panjang sangat Ustaz. Dan itu saya merakamkan ribuan terima kasih dan perhargaan kepada seluruh Tafif Radiah kerana memberi izin dan juga mendidik anak pelajar-pelajar semua ke arah yang lebih baik. Sekian, terima kasih. Itu saja daripada saya. Cikgu Idrus Syahidi. Assalamualaikum
محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام أشرف الأنبياء والمرسلين على رسول الله إلى المقصود وأرضى وبنات هذه الحرة. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala di majlis yang mulia ini. Maha Tafi sekali dia. InsyaAllah sebelum itu saya mengucapkan syukur kepada Tuan Pengurus di majlis yang asal tidak buru-buru dapat mengusul MUS, dapat membawa pelajar-pelajar ini ke berjaya menamatkan ilmu juzuk Al-Quran Hafazan insyaAllah. Sebaik-baik hamba Allah dalam belajar berarti Al-Quran tadi sebaik-baik bacaannya dan mengajar kepada manusia sabda Rasulullah tadi sebaik. Mudah-mudahan saya bedakan ceritanya insyaAllah. Sekian, terima kasih. Jazakumullah. Muhammad Nur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Datuk Ali dan semua asatizah dan ustaz-ustaz dan pelajar-pelajar yang membimbing anak saya Muhammad Ashraf Akil selama 5 tahun di sini. Alhamdulillah. Sebab menghabiskan kejujuran dia seperti apa yang saya harapkan sekian lama. Dapat melahirkan anak yang habis Quran. Alhamdulillah Allah mustajabkan. Dan masih banyaklah bagi pihak saya dan keluarga saya. Dan tak maaflah atas salah silap semua. Dan terima kasihlah atas sekali ini. InsyaAllah kerana syafaat yang anak yang habis Quran ini kita akan memperoleh di akhirat insyaAllah. InsyaAllah. Jazakumullah Ustaz Faqih Muhammad Yasin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'd. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحكيم صدق الله العظيم அடவற்ற அருளாளனும் நிகரற்ற கொடையாளனும் ஆகிய எல்லாம் வல்ல அல்லாஹ்வின் திருநாமத்தால் ஆரம்பம் செய்கிறேன் பேரன்பு மிக்க இந்த மஜ்லிஸின் தலைவர் மாண்புமிகு டத்தோ ஹாஜி ஜவஹர்லி அவர்களே இந்த மதரசாவின் தலைமையேற்று நடத்தி கொண்டிருக்கக்கூடிய மௌலானா மௌலவி உஸ்தாத் முகமது யூசுப் அசத் அவர்களே மற்றும் இந்த மதரசாவுடைய உஸ்தாத் உஸ்தாதர்கள் பேராசிரியர்களே அல்லாஹ்வின் மாபெரும் கிருபை இந்த மஜ்லிஸ் மிக சிறப்பாக நடந்து கொண்டிருக்கின்றது. 8 மாணவர்கள் அல்லாஹ்வின் திருநாமத்தை போத சொல்லி அதை நாம் செவிமடுத்தி கேட்டோம். அல்ஹம்துலில்லாஹ் மிக மிக இனிமையான குரலில் எந்த ஒரு தடுமாற்றமும் இல்லாமல் அல்ஹம்துலில்லாஹ் அவர்கள் மோதி காண்பித்தார்கள். அல்ஹம்துலில்லாஹ் அல்லாஹு தஆலா அவர்கள் மரணம் செய்த அந்த திருக்குர்ஆனை கியாம நாள் மறக்காமல் இருந்து அதை அவர்கள் அமல் செய்து அவர்கள் கற்றதை போல் பிறருக்கும் கற்றுக் கொடுக்கக்கூடிய பாக்கியத்தை அல்லாஹு தஆலா அவர்களுக்கு வழங்குவானாக. அதே போன்று இந்த தஹ்ஃபிஸ் குர்ஆனுடைய இந்த மதரசா
قيام நாள் வரை நடக்க வேண்டும் என்று அல்லாஹ்விடத்தில் நாம் அனைவரும் துஆ செய்து பல மாணவர்கள் இங்கிருந்து கல்வி கற்று வெளியேறக்கூடிய தௌஃபீக் அல்லாஹ் தஆலா தந்தரன் புரிவானாக. அன்பானவர்களே, இது போன்ற பல தஹ்ஃபீஸுல் குர்ஆன் மதரசாக்கள் இருக்கின்றன. ஆனால் இதே மதரசாக்களில் மூன்று பிள்ளைகளும் ஒரே குடும்பத்தில் இருந்து தஹ்ஃபீஸ் ஆகி வெளியேறுகின்றார்கள் அல்ஹம்துலில்லாஹ். அப்போ எவ்வளோ பெரிய ஒரு மகத்துவம் வாய்ந்த ஆசிரியர்களை கொண்டு இதை நடத்தி கொண்டிருக்கின்றார்கள் என்பதை நாம் சற்று சிந்தித்து பார்க்க வேண்டும். திறமையான உஸ்தாதுமார்கள், திறமையான கமிட்டிகள், திறமையான நிர்வாகிகள் அதை கொண்டு இந்த மதரசா நடந்து கொண்டிருக்கின்றது. அல்லாஹு தஆலா இந்த மதரசாவையும் இந்த உஸ்தாதுமார்களையும் இந்த மாணவர்களையும் அல்லாஹு தஆலா ஈருடலையிலும் அவர்களுக்கு வெற்றியை தந்தல் புரிவனை என்று கேட்டுக்கொண்டு எனது சிறிய உரையை நிறைவு செய்கிறேன். வரமத்துல்லாஹி தஆலா வரகாத்துஹு. Syukur alhamdulillah, hari ini kita dapat melihat lagi 8 anak-anak tahfiz daripada Al-Mustafa Faridiyah dari Al-Afwas, dan kita dapat melihat bagaimana ibu bapa hadir bersama-sama kita pada malam ini insyaAllah. Dan harapan kita anak-anak ini tadi akan yang mana dah menambung pelajaran dan saya difahamkan dari Kuala Kubur, Al-Quran dan mana-mana yang mungkin akan belajar di luar negara, terpulanglah nak ambil akademik ataupun meneruskan pengajian dalam bidang agama. Kita sangat berusaha hati dan kami di Madrasah Mustafa Faridiyah mengucapkan ribuan terima kasih di atas amanah yang diberikan oleh ibu bapa. Dan sama-samalah kita berdoa kepada adik-adik, anak-anak mana yang dah hafiz, doakan juga adik-adik yang masih belajar di sini. Dan jika ada sebarang kekurangan, sebarang kekhilafan selama anak-anak di sini, kita sama-sama mohon maaf. Dan kita juga mengambil kesempatan ini mengucapkan ribuan terima kasih di atas keikhlasan ya, dan pengorbanan Maulana Yusof, Ustaz Sazad, Ustaz Said, Ustaz Humaid, masuklah apa tukang masaknya, semua-semualah seluruh warga kerja di madrasah ni tadi yang sama-sama dengan izin Allah ya mengawal kamu sebagai satu ya nak hidup dalam suasana sini. Kalau zaman sekarang ni orang tak ada telefon pun dia boleh, dia tak boleh celaru hidup dia. Tapi anak-anak di sini handphone tak ada, TV tak ada, dan makanan juga tidak makan sembarangan, berjaga alhamdulillah. Dapat dalam zaman sekarang ni kalau dapat mengawal itu pun saya rasa satu pengorbanan oleh anak-anak juga. Dan harapan kami ya, bila mana dah keluar ni nanti dapat menjaga nama baik madrasah kita, nama baik ibu bapa juga. InsyaAllah doakan yang baik-baik untuk para-para ustaz, kepada doakan juga agar madrasah kita ni satu hari nanti boleh ada akademik dan mahatafiz sekali, dua sekali insyaAllah. Itu juga harapan kita dengan Allah berikan kita dengan bangunan yang agak selesa dan sempurna, keadaan tempat juga agak apa, sangat kita syukur lah. Kita tak jangkakan kita Allah dapat kurniakan kita satu tempat yang cukup selesa, dan alhamdulillah diberikan pula taraf surah Jumaat dalam satu kawasan yang sangat berhampiran dengan masjid. Tapi ini semua adalah kepada Allah, kita semua usahakan apa. Tapi ini adalah suatu amanah yang cukup besar yang diberikan oleh tuan-tuan dan puan untuk menjaga anak tuan-tuan. Dan harapan kita anak-anak kita tadi akan berjaya di dunia dan akhirat, dan juga terus mendoakan guru-guru
para ibu bapa dan rakan taulan juga kader-kader sini, agar paling tidak dalam satu keluarga tu ada satu anak al-hafiz insyaAllah. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Now we make dua insyaAllah. Dua Abdul Allah insyaAllah.